bawa pusing di sebelah kiri ni macam ni. Salah. Assalamualaikum. So hari ni mereka tunjukkan satu tutorial menggunakan koleksi The Storybook by Arani, inspirasi daripada Tun Fatimah, kod daerah Kuang iaitu warna biru. Okey, sebelum tu saya nak bagi tahu. Ni ha yang Mira pakai dalam ni, inner yang sangat kemas, lisa, asyik tak pekak semua ni adalah inner daripada Galeri Arani semestinya. Dan inner ni dah ada dah dekat butik, dekat online semua. Jadi cepat-cepat grab kalau nak inner yang best. Okey? So, kita letak je atas kepala dan ikat segitiga seperti biasa. Kalau square kena ikat segitiga, tapi pastikan sebelah kanan lebih pendek daripada sebelah kiri. Kemudian, kita brochkan di bawah, di tengah. Okay, bergantung pada anda nak lipat ke tak nak lipat ke. Mira selalu lipat sikit lah. Tapi kalau bila kita pakai tak nampak inner ni, muka kita akan nampak lebih panjang, runcing, kan? Tapi siapa rasa nak nampak muka dia macam bulat sikit, bolehlah ke belakangkan sikit tudung, nampakkan sikit inner. Belah kanan yang pendek ni, bawa ke belakang macam ni. Bawa pusing ke sini. Lepas tu baki ni kita masuk dekat ikatan belakang ni. Macam pakai tie. Dialog. Macam pakai tie. Padahal kita tak tahu ni tie ni. Okay, macam ni. Macam ni. Sekejap, kita kemaskan. Tarik. Sekejap, kita kemaskan. Kita tarik. Okay. Macam ni. Jadi. Ha, kemaslah. Dia boleh adjust. Dia selalu sama ada tengah ataupun ke kiri. Okay. So, dia akan jadi macam ni. Belum siap lagi. Kena sangkut dulu. Charm. Sangkutlah dekat bawah ni. So, dah siap. Sangat senang kan? Tutorial yang paling sikit guna jarum. Mana jarum? Brush je. So, selamat mencuba. Bye. Assalamualaikum.